US brand. Jangan lupa like, share and subscribe. Catch 'em all. Frame dia SDS. Ni member punya lah. Member suruh kita pasang. Nanti kita pasang. Kita tengok apa preview dia bagi semua. Jaraknya antara dalam 11 kilo lebih lah. Jadi kita akan pasang. Kita tengok apa dalam. Seat SDS sama dengan frame dia. Dia pakai seat force. Seat force isi snowcloth carbon. Dia bagi Maxxis. Saya Maxxis lah. Size 2.1. Hub dia hub jenis can. Dia bagi free gift dalam 10 juga free gift. Dia bagi 10 free gift. Okay. Oh. Owner dia beli siap-siap meter jenis Brighton lah. Ni rasanya meter jenis baru. Jenis Rider 15 Neo Brighton. Ni pun harga dalam 300 lebih lah. Dia bagi pedal jenis sen lah, pedal dengan sen. Glove, bagi glove. Chain protection. Lampu belakang. Motor case. Lampu LED. Bagi token warna pink ni. Motor, bertayar dan headlock lah. Kemudian helmet. Bicycle ni kalau tuan-tuan nak tahu owner dia order daripada kedai Gazette Chia di Gazette ni salah satu kedai basikal. Aku cakap barang banyak. Okey. Kalau di Facebook tertulis tag Gazette Chia, Chia Gazette Bike Shop, yang terletak di Nibong Tebal. Di sini tuan-tuan boleh buka Facebook lah. Ni dia punya nombor telefon apa semua. Okey. Banyakkan biasanya ramai yang buat di ramai yang custom di Chia, Gazette Chia ni. Sebab barang sepak banyak. Jadi kita pasang dulu lah. Owner pun banyak kali telefon. Handle jenis flat isi 90. Handle, stem dan sipo saya dipakai isi 90.
sikit. Apa boleh tengok sikit, tengok dia punya frame lah. Jenis. SDS Knight 900. Body dia not bad lah. Lawa lah juga. Dia punya pattern agak menarik lah, pattern dia kan. Okay, jom kita pasang tengok. Ni dia punya peak release kan. Kita sudah siap pasang. Jadi yang ni lah dia punya SDS lah, kenal. Okay, seluruhannya jenis fork. Fork kita pakai jenis Bologna ya, 29. Hub jenis crane lah, macam tuan-tuan tengok kan. Okay, kita test hub dia dah. S ni, can ni model baru lah, 2021 US brand, SLX 1x12. Dia punya handle pun sama, carbon EC 90, stem 1x12 SLX, keren SLX. Okay, kita sudah siap lah pasang basikal ni. Harga yang kita tanya owner dia ni, harga dalam mungkin dalam 3K ke atas lah, hampir-hampir 4K. Dia punya design pun, body pun elok, ok, nampak garang. Ok, jadi terima kasih, terima kasih kerana support channel saya. Jangan lupa kongsi dan like, share dan like lah. Okay, itu saja. Terima kasih.